ابتغاء وجه قربه وثوابه إلى حضرة سيدنا شفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله عليه السلام وخصوصا إلى روح الإمام قطب الإرشاد والعباد الحبيب عبد الله بن علي بن محمد الحداد والحبيب سالم بن عبد الله بن برشاتري وإلى أرواح والدينا ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم وأموات المسلمين عامة ومن عمر هذا المكان سابقا ولحقا ومن تصدق فيه ومن عابد الله فيه إن الله تغشاهم بالرحمة والمغفرة ويسكنهم الجنة ويختم لنا ولكم بالحسنى في خير ولطف وعافية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومواله ولا حول ولا قوة إلا بالله رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي أما بعد. Yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, muslimin muslimat, hadirin hadirat, tuan-tuan, puan-puan rahimakumullah. Insya-Allah kita kembali meneruskan pengajian kitab Adab Sulukul Murid, yakni adab-adab mengenai tentang cara mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebelum ini sudah kita kongsikan mengenai beberapa penyakit yang sangat berbahaya yang diingatkan kita oleh Al-Imam Haddad supaya kita menjauh dan mengelak daripada penyakit tersebut atau bahkan mengobati penyakit tersebut, sebab penyakit ini membawa kebinasaan kepada akhirat. Bukan setakat kebinasaan dunia tapi kebinasaan akhirat. Yang pertama adalah sombong, yang kedua riak, dan kali ini kita akan kongsikan tentang hasad. Muka surat 41 atau 40 kan? 40 dan 41. InsyaAllah kita baca yang Arab dulu. Qala al-Imam Habib Abdullah al-Haddad nafa'ana bihi wa bihi fid darain amin. Ammal hasadu wa ammal hasadu fa huwa mu'adatun lillahi zahiratun ومنازعة له في ملكه بينة لأنه سبحانه إذا أنعم على بعض عباده بنعمة فلا شك أنه مريد لذلك ومختار له إذ لا مكره له تعالى فإذا أراد العبد خلاف ما أراد مولاه فقد أساء الأدب واستوجب العطاب ثم إن الحسد قد يكون على أمور الدنيا كالجاه والمال وهي أصغر من أن يحسد عليها بل ينبغي لك أن ترحم ما نبتلي بها وتحمد الله الذي عافاك منها وقد يكون على أمور الآخرة كالعلم والصلاح وقبيح بالمريد أن يحسد من وافقه على طريقه وعاونه على أمره بل ينبغي له أن يفرح به لأنه صار عونا له وجنسا يتقوى به. Sedangkan iri hati adalah al-hasad, terjemah iri hati kan. Baik. Al-hasad ini diartikan para ulama tamannu zawalin ni'mah an sahibiha. Yakni mengharap hilangnya nikmat daripada tuan yang mendapat nikmat, iri hati. Ini ikut sama dengan riak, sama dengan kanser, sama dengan COVID juga, ada stage dia. Ya, ada iri hati tu biasa je, tapi ada keirian. Ada yang iri hati sampai-sampai dia berkata, tak apalah, saya tak dapat nikmat ini, janji dia pun jangan dapat juga. Ini hasad nama dia. Ini yang dah stage 4 mungkin. Kronik sudah. Ya. Tak apa, saya celaka pun tak apa, janji dia jangan berjaya. Ini sampai ke? Ini dah binasa orang seperti ini. Jadi hasad ini diartikan oleh para ulama mengharap hilangnya nikmat daripada orang yang dapat nikmat itu sendiri. Memang ada sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innal mu'mina yaghbit wal munafiqa yahsud.
Orang mukmin itu yaghbit, cemburu atau iri dengan kebaikan. Kenapa dia ini boleh mengaji istiqamah, saya tak boleh? Ini orang mukmin sifatnya seperti ini. Ini iri hati yang terpuji, yang terbaik. Kenapa dia selalu bersedekah, sedangkan saya sangat susah nak sedekah misalkan. Ini orang mukmin memang perlu memiliki sifat seperti ini. Tapi munafik yahsud, orang munafik itu iri, dengki. Dan hasad ini bukan hanya berlaku pada orang awam, tapi orang ada ilmu pun boleh hasad. Bahkan syaitan adalah orang yang pertama kali hasad. Ya. Hasad syaitan ini sudah merasa dirinya dicintai oleh Allah, paling dekat dengan Allah. Lala sekali ada manusia yang baru dicipta, terus dia suruh hormat kepadanya. Tak boleh terima. Ia sama dengan kita. Kadang kalau kita ni dah lama bagi nasihat apa semua, kemudian ada budak yang baru lepas sekolah, bagi nasihat kita pula. Atau dia bagi nasihat lebih hebat daripada kita. Wah, tak boleh berlaku ni. Budak bau kencur kata dia. Tahu bau kencur ya? Budak baru lahir. Budak baru nak naik misalnya. Kencur jamu kencur. Iya. Istilah ini apa nama? Dia wah tak boleh ni budak ni. Akhirnya dia cari cara supaya menjatuhkan anak muda tadi. Nanti akan dibagi tentang hasad itu sendiri. Ada hasad, alhasil memang tujuan manusia ini ada yang tujuannya dunia, persaingannya adalah dunia, persaingan akhirat. Bila persaingan akhirat, kita tak ada masalah. Bersaing dalam tujuan akhirat. Tapi bersaing dalam dunia ini menjadi masalah. Walaupun dengan cara mencari akhirat. yakni dia tengok nampaknya akhirat, tapi tujuannya dunia. Ya, seperti nazir masjid atau penceramah di masjid itu sendiri misalkan. Ya kan dia orang kan yang berkaitan dengan akhirat sebetulnya, masjid, rumah Allah apa semua, tapi bersaing kat sana. Saling memburukkan, saling menjelekkan, ya, saling menjatuhkan. Ini tak patut. Patutnya ceramah time macam ni, ustaz tu tak ceramah tajuk ni, dia tajuk lain. Macam mana dia ceramah pernikahan, ya. Ceramah dalam pernikahan tapi ceramah kematian misalkan. Ya memang tak sesuai, tapi tak sesuai juga awak seorang ustaz ni menyalahkan ustaz lain dalam halayak ramai. Diam. Jadi tapi ya perlu diketahui orang hasud, orang hasad ni di hati tak akan pernah berjaya. Dan orang yang diiri tak pernah akan terjatuh. Kan? Oleh dikatakan al-hasud, ya, la yasud. Orang yang hasad ni iri hati tak pernah akan berjaya, tak pernah sukses sudah. Tak akan pernah sukses. Jangan takut kita kalau ada orang hasud memfitnah kita, nak menjatuhkan kita, nak memburukkan nama kita. Jangan takut orang seperti ini. Apa yang perlu dibuat? Kalau kita yang ada orang lain iri kepada kita, diam saja. Tak perlu dilayan. Istilahnya diumpamakan oleh para ulama, kalau kita berlalu, ya, lalu satu jalan, tepi jalan ni ada air terjun. Ada air terjun. Tengok kepribadian orang tersebut. Kalau kepribadian orang tersebut merasa seronok dengan air, sejuk dengan air, kan dia kan mesti kena percikan air terjun itu sendiri. Ya seronok dia. Tapi kalau orang ni mengambil kisah dengan air itu sendiri, mengambil berat, maka ya Allah basah pula nanti. Cuma ni saya nak kalang kabut. Jadi orang yang hasud ni seperti air terjun tadi. Yang akan mungkin kita terkena, tapi nikmati saja. Sebab orang dengki ni, dia mau tak mau dia akan berhenti juga. Orang dengki ni akan berhenti. Tak perlu dilayan, kita bersabar. Dikatakan hadapilah orang hasad ini dengan kesabaran. Sesungguhnya sabarmu itu akan membinasakan dia. Seakan-akan seperti api yang terus memanaskan kita, tapi lala sekali kalau kita diam saja, ya habis juga kayu bakarnya nantinya. Api itu sendiri akan habis dan padam. Istilahnya kalau ada orang iri hati, jangan dilayan. Kita difitnah, kita dituduh, kita diburukkan, dijelekkan dan sejenisnya. Sedangkan iri hati adalah peperangan terhadap Allah secara nyata. Imam Haddad berkata seperti ini. Orang yang iri hati ini, hasad ini seakan-akan dia nak perang dengan Allah, menentang Allah. Ya istilahnya, kenapa ya Allah dia yang
Dia yang dapat nikmat, bukan saya. Kenapa dia yang terkenal, bukan saya? Kenapa dia yang diterima oleh orang, sedangkan saya lebih lama jadi ustaz, contohnya lah kalau ustaz tu. Kenapa dia yang lebih dipilih oleh alhasil macam itulah. Seakan-akan dia tidak menerima ketentuan Allah. Menyalahkan Allah. Macam mana kalau manusia ada yang menyalahkan Allah? Ini satu kejahilan dan kebodohan yang sangat sudah. Dan pemberontakan dalam kerajaannya, yakni memberontak ke atas kerajaan Allah secara gamblang. Sebab dia yang maha suci, yakni Allah SWT yang maha suci ini jika memberikan nikmat kepada sebagian hambanya, maka tidak diragukan bahawa dia menghendaki hal itu dan menginginkannya. Ya, kita nak berperang, menyalahkan Allah atau menyalahkan kehendak Allah, ya siapa kita? Ya, kita kan hamba Allah Subhanahu wa taala. Dan banyaknya hasud ini berlaku kepada orang-orang yang bersaing masalah keduniaan dan cari duit, cari harta, populariti, nak terkenal, cari umat misalkan. Sama-sama cari umat. Ini muda-muda umat dia dah ramai dah. Followers dia ramai. Ini bersaing selalunya. Lala sekali akan memburukkan. Itu salah tu ceramahnya. Itu salah perkataannya. Hasil nanti hasud ni akan menarik keburukan yang lain. Mukmin tak patut buat benda macam ni. Orang mukmin tak perlu iri. Istilahnya, ada apa kita nak iri dengan ketentuan Allah? Sama dengan orang yang iri dengan saiz kasut kawan dia. Kenapa awak kasut saiz ni 40, saya 39 saja. Ya, ada apa kita nak iri dengan ukuran sendal kawan kita? Kenapa saya kecil saja ukurannya 36, awak 42 ukurannya? Ya, apa masalahnya? Tak ada, ya tak ada kena-mengena. Sama dengan rezeki. Ada yang Allah bagi rezeki luas, ya tak ada masalah, kita bersyukur saja. Kita bersyukur, bahagia sesama mukmin. Dan karena tidak ada yang dapat memaksanya, yakni tidak ada seorang pun atau makhluk satu pun yang dapat memaksa Allah Subhanahu wa taala. Jika seorang hamba menginginkan sesuatu yang berlawanan dengan apa yang diinginkan Tuhannya, maka ia telah beradab jelek atau beradab buruk, yakni kurang ajar istilahnya, dan akan mendapat kebinasaan. Siapa yang nak menyalahkan Allah Subhanahu wa taala, menentang Allah Subhanahu wa taala, dia kalau memang sedar dia telah menentang Allah, memburukkan Allah, ia siap sudah. Allah juga tak segan-segan akan menarik imannya. Iman ditarik, lala sekali menjadi ahli neraka yang kekal abadi. Baik. Dan di sini alhasil orang yang hasad, iri, dengki ini pasti celaka sudah. Yang dengki, yang iri tadi ya. Yang iri ini pasti celaka. Pernah berlaku di satu kerajaan ini, seorang pelayan raja melayan betul-betul dia. Bahkan setiap melayan rajanya dia cakap, wahai raja, buatlah kepada orang yang kepada orang lain. Buatlah baik, buat baik kepada orang lain. Sebab kalau ada orang buat jahat kepada raja, kejahatannya akan menimpa dirinya sendiri. Selalu kalau jumpa raja lepas ni nak balik daripada raja tu, dia bagi nasihat seperti ini. Jadi raja tu suka. Raja tu suka sebab dia selalu menyemangati raja untuk buat baik. Orang dapat nikmat rapat dengan raja ini kan ada pangkat istilahnya sudah. Kedekatan dengan raja. Akhirnya ada seorang menteri ini iri. Hasad ni lah. Hasad. Akhirnya menteri ini datang ke raja, wahai raja, kau tahu orang yang rapat denganmu tu? Kalau sebut apa ya orang yang rapat dengan raja, apa pangkat dia kat sini? PA raja. Iyalah, peribadi dia kan. Jadi sebetulnya PA tu tak suka dengan raja. Macam mana tak suka? Ya, sebab dia cakap dengan saya, raja ni busuk bau mulut raja. Oh iya ke? Tak pernah saya perasan macam tu. Ya, dia ni kurang ajar sebetulnya. Depan raja buat baik. Kalau tak percaya tengoklah esok ya, kalau dia jumpa raja, dia pasti tutup mulut atau tutup hidung macam ni. Buktikan. Betul awak cakap. Betul, dia cakap buruk belakang raja. Dia dengki supaya dia yang dapat pangkat tadi. Akhirnya apa? Akhirnya
esok hari sebelum PA tu jumpa raja, menteri tu pandai. Dia datang kat rumah PA tu, bagi makan dia. Bagi makan bawang, benda busuk ya ni. Bagi bawang, bagi petai apa semua. Akhirnya PA ni kan orang beradab, kan? Orang beradab. Akhirnya ya Allah, macam mana nak tolak ni orang bagi kan? Akhirnya dia makan. Lepas makan dia perasan, mulut dia bau. Wah, ini kalau cakap dengan raja nak bagi nasihat seperti sebelum-sebelumnya, ya nanti raja terganggu. Akhirnya jumpa raja, dilayan, bagi nasihat. Wahai raja, buatlah baik kepada orang lain dan jangan balas dengan keburukan sebab orang yang buat buruk kepada raja akan mendapat balasan sebab keburukannya. Tapi tutup mulut macam tu. Akhirnya raja, betul juga kata menteri semalam ni. Ya. Ditulis surat. Dia tak pernah tulis surat. Yang mana surat ini ditujukan kepada Al-Guju. Wahai bagian ini. Baik. Bagian apa? Kisos kan? Bagian menghukum macam tu. Bagian hukum. Al-Guju ni. Ditulis. Wahai Al-Guju, bila sampai pembawa surat ini penggal kepalanya. Ya, penggal kepalanya. Akhirnya raja diletak dalam bekas macam tu, kertas, seperti surat raja lah, diberikan kepada PA tadi. Wahai PA, ni bawa serahkan kepada fulan bin fulan. Dia tahulah Al-Guju ni. Ya, baik raja. Ya. Akhirnya dibawa. On the way, ya, orang khas iri tadi, dia fikir tu surat dapat hadiah ke apa ke semua kan, atau surat nak sampaikan kepada orang supaya dia dapat pujian nantinya. Akhirnya menteri cakap, raja buat apa? Tak tahulah, saya beri surat. Tengok suratnya cantik. Wah, mungkin ini surat penghargaan. Saya bagi kat dia dan saya dapat hadiah. Nah, macam itulah. Akhirnya macam ni, awak tak perlu susah-susah awak. Awak dah penat layan raja, biar saya yang bagi. Bagi kat siapa ni? Al-Guju ni. Akhirnya dia pun yang menghantar surat. Dibagi Al-Guju, tengok, bila sampai surat ini kepadamu, maka penggalah orang yang membawa surat ini. Akhirnya Al-Guju, kau tahu apa isi surat ni? Ini perintah untuk menyembelih engkau. Tak, bukan saya yang sepatutnya, ini adalah ini. Tak ada. Kalau raja dah ada chop, ya, dicop dan ada surat, tak boleh di-cancel sudah. Jadi penggal dia. Ya, selepas dipenggal, PA tadi kan hidup. Esok hari datang kat raja. Raja terkejut. Ya Allah, hidup lagi awak. Macam Al-Guju kan semalam kan dia yang dapat surat tadi. Hidup lagi awak. Kenapa raja? Tak, semalam tu saya tulis surat tu supaya awak ni disembelih. Sebab awak kurang ajar kepada saya, mengatakan saya ni bau mulut. Tak, saya tak pernah kata macam tu. Siapa yang cakap raja? Menteri. Mana surat tu? Dia yang bawa. Dia yang kena penggal. Maka raja betul kan. Maka nasihat dia, buatlah baik kepada orang lain, maka orang yang jahat akan menerima balasan atas kejahatan dia sendiri. Ya, dia yang sebelah. Lala sekali orang hasud di akhirat ni sangat berbahaya. Banyak dalam kitab Duratun Nasihin, ya, kalau kita nak kongsikan, ada 8 bahaya yang didapatkan atau yang ada dalam penyakit hasad itu sendiri, iri hati. Ada 8 bahaya atau 8 perkara yang akan didapatkan oleh orang yang hasad. Pertama sekali adalah akan hilang pahala dia. Akan hilang pahala dia. Sebab Nabi Muhammad SAW bersabda, Iyakum wal hasada, fa innal hasada ya'kulul hasanat, kama ta'kulun narul hatobah wal ishbah. Au yu'addihi ilal kufri. Dalam kitab ini disebutkan, pertama adalah hilang pahalanya. Orang yang suka iri ni, hasad ni, ketaatan dia akan sia-sia. Sebab Nabi bersabda, hati-hati kalian dengan hasad. Sesungguhnya hasad ini boleh memakan kebaikan. Kebaikan maknanya pahala. Sebagaimana api boleh memakan kayu dan rumput. Kayu macam ni mahal. Rumah ni mahal. Tapi kalau dah terbakar, siapa nak beli? Istilahnya kalau hasud ni, orang hasad ini, pahalanya akan diberikan kepada yang diiri tadi.
Sebab nantinya akan mengumpat, mencaci kan aja tu. Bahkan dikatakan sampai boleh mengakibatkan kekufuran orang hasud ni, orang iri hati ni. Sampai mengakibatkan kekufuran. Yang kedua, bahaya daripada hasad boleh menarik kepada perbuatan maksiat. Kan? Boleh menarik kepada perbuatan maksiat. Yang pertama, kebaikan kita akan hilang pahalanya. Yang kedua, boleh menarik kepada perbuatan maksiat. Iri hati saja. Kenapa buat maksiat? Ya, sebab orang iri hati tak akan sunyi daripada mengumpat. Kan? Mengumpat, menipu, mengutuk, mencaci. Kan? Mencaci. Agak-agaklah kalau ada orang dua bersaing, anak murid bersaing, mencari perhatian guru, persaingan yang tak sehat, yang tak betul ya. Ya pasti anak murid yang satu guru dia tu macam ni lah, dia tak betul kan macam tu. Atau bahkan dia akan mencaci atau mengumpat di belakang daripada kawannya itu sendiri. Paling mudah tu kalau ada isteri dua. Ada isteri dua ni memang tak selamat lah. Ya, kena maki hari-hari juga. Ada dua orang isteri kan. Isteri pertama agak-agak akan berbicara kebaikan isteri kedua tak? Sebab tak tahu kan. Kalau dah tahu habis. Kalau dah tahu ya tahu sendiri sudah. Apa dia tu? Suami pernah tahu semua. Burukan dia tak faham. Banyaklah. Persaingan. Ada persaingan mencari perhatian guru. Persaingan mencari perhatian menteri atau raja seperti tadi. Mencari perhatian suami contohnya. Atau yang afdal tu mencari perhatian Allah. Alhasil setakat mencari perhatian, yakni ambisi dapat seperti itu adalah membuatkan atau dapat menghasilkan penyakit hasad itu sendiri, iri hati kan selalunya kalau orang bekerja bos kan. Bos tengok pekerja ni, ini pekerja baru, staf baru tapi cantik dia punya kerja. Bos pun sayang dia. Lala sekali orang yang iri hati cari keburukan dia. Itu banyak berlaku. Difitnah, tak cukup difitnah nanti pakai bumbu ke, dibuat sakit ke. Akhirnya menarik kepada maksiat. Menarik kepada maksiat, dengki ni. Oleh itu dikatakan la yazalun nas bi khairin ma lam yatahasadu. Orang ni sentiasa dalam kebaikan semenjak dia tak iri. Ini sabda Nabi sebetulnya. Sabda Nabi Muhammad SAW ya. Kita ni akan berada dalam satu kebaikan bila kita tak ada penyakit hasad. Tak perlu kita iri dengan nikmat orang lain, ingin nikmat itu hilang daripada orang lain. Maknanya orang ni orang baik sudah. Dalam kebaikan. Yang ketiga, orang yang hasad ni akan tercegah dapat syafaat. Ini tajuk ceramah kita, meraih syafaat. Tapi ini dosa ini mencegah mendapat syafaat. Apa dia? Jealous. Iri hati. Sayyidina siapa? Siti Aisyah kan. Cemburu lain. Cemburu tu yagbit selalunya. Seperti tadilah, lebih kurang mukmin tu yagbit dan munafik ni yahsud. Hasad. Ialah tu hasad ni wallahu alam terjemah secara Melayu dia yang tepat apa? Iri hati juga. Iri hati dan cemburu. Cemburu tak sama kan? Cemburu tak sama. Ya cemburu tu pasti orang cemburu kan? Fitrah, cemburu. Tak, maksudnya hasad ni boleh menarik kepada kekufuran sehinggalah dia akan kekal dalam neraka. Kekal dalam neraka. Tapi kan kata kita umat Islam akan akhirnya tak, bukan orang mukmin, maksudnya iman dia cabut dulu oleh Allah sebab sifat hasad ni. Kemudian dia akhirnya balik atau mati dalam keadaan tanpa iman. Itu baru kekal. Kalau mukmin memang akan masuk surga, endingnya masuk surga juga.
Yang ketiga kan, yang ketiga adalah tercegah dari mendapat syafaat. Apa dalilnya? Dalilnya adalah sabda Nabi Muhammad SAW. Laisa minni zu hasadin wala zu namimatin wala zu kahanatin wala ana minhu. Bukan termasuk golonganku. Nabi dah lepas tangan kat dia, tak nak mengakui dia. Orang yang ada hasad. Dan orang yang suka hasud. Hasud ni adu domba ya? Orang yang suka hasud. Dan juga zu kahanatin. Kahanah yakni bomoh, perbomohan, perdukunan. Wala ana minhu, dan aku bukan darinya. Tak diakui. Istilahnya, macam mana kita nak dapat syafaat kalau tidak dia diakui. Tidak akan mendapat syafaat. Akhirnya Nabi Muhammad SAW membacakan firman Allah Subhanahu Wa Taala. Walladzina yu'dzuna al-mu'minina wal mu'minati bighairi maktasabu faqad ihtamalu buhtanan wa ismam mubina. Baik, yang keempat, bahaya daripada hasad adalah masuk neraka. Masuk neraka. Ada satu hadis daripada Sayyidina Anas bin Malik, Nabi bersabda, Sittatun yadkhuluna an-nar qabla al-hisab bi sittatin. Ada 6 golongan masuk neraka tanpa hisab. Bukan masuk surga tanpa hisab. Ada 6 golongan masuk neraka tanpa hisab dikarenakan atau disebabkan 6 perkara. 6 golongan masuk neraka tanpa hisab disebabkan 6 perkara. Jadi 6 ni boleh mengakibatkan 6 perbuatan ni boleh menyebabkan orang ni masuk neraka tanpa hisab. Jadi dielakkanlah masuk surga tanpa hisab tak apa. Ini masuk neraka tanpa hisab. Yang pertama Nabi bersabda, al-umara bil jur. Pemimpin yang zalim. Jadi pemimpin dia zalim, urusan dia mudah, urusan orang lain susah contohnya. Atau suka ambil hak orang lain. Alhasil kita tak perlu sebutlah pemimpin tu siapa kan. Dia tanggunglah sendiri. Yang pertama adalah pemimpin yang zalim. Kemudian orang Arab yang fanatik. Khas orang Arab. Orang Arab yang asobi. Apa asobi ni? Fanatik ya. Asobiyah tu. Baik. Oh, ingat nak ambil saya apa semua. Terkejut saya. Baik. Jadi yang ni satu golongan, bukan Arab sahaja sebetulnya. Satu golongan yang terlalu fanatik, ta'assub. Ta'assub. Awak ikut geng mana? Saya ikut Ribat Mustafa. Awak siapa? Ini ribat lain pula. Wah, ribat lain tu salah, itu neraka. Saya yang surga. Ini ta'assub sangat ni. Kan ada yang sekarang kan. Yang hijau ini ahli neraka, yang merah dia ahli surga. Ini tak payahlah ta'assub sangat. Semua itu bukan ikut yayasan, ikut pertubuhan atau ikut parti. Surga neraka ini bukan ikut benda-benda macam ni. Surga neraka ini ikut ajaran syariat Nabi Muhammad SAW. Orang ta'assub ni membahaya nanti dia. Kalau memang sampai pada bab-bab macam ni lah, sampai bab mengkafirkan, kan. Semua itu ahli neraka, abadi, kekal abadi. Ini na'udzubillah ini. Tapi itu ada sekarang kan, dan faham semua insyaAllah. Kemudian sebab yang ketiga, ad-dahagin bil kibir, yakni orang-orang kaya yang sombong. Orang-orang kaya yang sombong ni. Maksudnya sombong ni batrul haq wa ghamtun nas, meremehkan manusia dan tak menerima nasihat. Tak menerima kebenaran. Wa tujar bil khianah, peniaga yang suka khianat. Peniaga yang suka khianat. Dan ulama bil hasad. Ulama yang ada hasad. Wah, ulama yang tanpa masuk neraka tanpa hisab. Ulama yang ada iri, ada iri hatinya.
Warasatik bil jahli dan apa rasatik? yakni yang bagi arahan tapi dengan kebodohan. Bagi arahan dengan kebodohan. Mengarahkan orang ibadah, mengajar ibadah dengan bodoh misalkan. Tapi tak ada ilmu pun dia. Menyesatkan orang lah istilahnya. Orang yang suka menyesatkan. Sampai-sampai kan pernah ada itu. Sebab kejahilannya, ya. Mungkin saya pernah ceritakan ya, orang beramal tanpa ilmu. Jadi ada seseorang ni pakai jubah, pakai serban, ya, macam gitu ya. Dan pergi ke masjid. Jadi imam solat subuh. Dia nampak alim, ya, nampak ulama, solat subuh. Sampai dia zikir sampai syuruk. Masya Allah. Sampai siang. Siang-siang ada orang tempatan tu. Dia sebetulnya bukan orang tempatan sana, orang kampung lain datang ke kampung tersebut. Pada masa duha tu ada orang datang jumpa dia, orang tempatan tu. Wahai Syekh, kami ada solat jenazah siang ni. Kami mohon Syekh jadi imam. Wah, saya ni kelengkabut sudah macam mana solat jenazah ni kan. Dia kan tak tahu orang awak. Ya ni tak tahu ilmu solat jenazah. Oh, marhaba, bawa jenazah bawa sini. Akhirnya bawa jenazah, dia letak di depan, dia pun letak mana Syekh? Letak depan saya, letak depan. Dia suka hati sudah, tak kisah di kepala ke, di tengah kan. Kenapa di tepi selalunya? Tak apa, ini khusus. Saya tak nak depan saya. Saya yang paling hadapan, istilahnya letak tepi dia. Kan selalunya di kepala kalau laki kan, kalau perempuan di perut atau pahanya. Di bahagian tengah ni. Akhirnya solat, Allahu Akbar. Baca Fatihah kuat. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Baca surat. Lepas baca surat, dia rukuk. Dia fikir solat zuhur. Jadi solat rukuk, iktidal, sujud seperti biasa, solat biasa. Bangun lagi. 4 rakaat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Doa, terus doa Melayu. Ya Allah, ampuni dosa-dosanya. Ya Allah, maafkan segala kesalahannya. Banyak dosa, kesalahan, kecuaian apa semua. Lepas solat apa semua, bawa sudah, tanam. Ini bawa kubur. Ada sebagian yang tanya jamaah sana, masyarakat. Syekh, selalunya kami solat jenazah ni tak ada rukuk sujud. Ditanya seperti itu. Akhirnya saya tu cakap, yang tak ada rukuk sujud tu dosanya sedikit. Kalau dosanya banyak, dia kena ada rukuk dan sujud. Dia pandai-pandai. Ini menyesatkan orang ni. Istilahnya memang orang yang beramal tanpa ilmu sia-sia jadinya. Kena ada ilmu, ingat solat jenazah tu sama kan. Tapi pandai buat ayat dia. Banyak dosa orang ni. Itu saya minta doa maafkan segala kesalahannya apa semua. Jadi kembali kepada bahaya hasad itu sendiri. Sampai ke berapa kita? Sekarang kelima ya. Yang kelima, boleh menarik membahayakan kepada orang lain. Ya. Boleh menarik kepada membahayakan orang lain. Istilahnya boleh, memang orang iri hati boleh membahayakan ya, seperti bomo, dilanggar ke apa semuanya. Oleh itu Allah SWT memerintah kita untuk berlindung daripada orang yang hasad. Wa min syarri hasidin idza hasad. Nabi Muhammad SAW bersabda mengenai bab ini, ista'inu ala qadil hawaid bil kitman fa inna kulladzi ni'matin mahsud. Kalian minta tolonglah atau berhati-hatilah ketika menunaikan hajat. Maksudnya menunaikan hajat, membeli keperluan kalian. Membeli keperluan kalian dengan cara merahasiakannya. Sesungguhnya setiap orang yang dapat nikmat pasti ada yang hasad. Istilahnya kalau kita ada benda yang kita nak beli, contoh beli kursi kat rumah, kan orang tak perlu tahu kan. Kalau beli kereta tak mungkinlah orang tak tahu kan. Tapi kalau kursi mahal di rumah, ya tak perlu diambil gambar, ditunjuk. Alhamdulillah Allah bagi nikmat kursi baru atau rumah baru contohnya. Rumah kan ya orang tahu, boleh tahu. Kalau yang tak tahu tak perlu diisytiharkan. Sebab kenapa? Sebab setiap orang ada nikmat, ada orang hasad.
Dan tak semua nikmat itu perlu ditunjukkan. Ada nikmat yang memang kita tak boleh elak. Tapi yang sekiranya boleh dirahasiakan saja nikmat ini. Mengelak daripada bahaya daripada hasad itu sendiri. Yang ketujuh, yang keenam, ya. Baik. Yang keenam adalah kepenatan dan kesusahan. Ya. Kepenatan dan kesusahan. Yakni sakit hati lah. Kepenatan dan sakit hati atau kesusahan. Alham. Sebab orang iri hati penat kan. Kenapa dia asyik cari kesalahan. Tak tenang hidup dia. Kemudian yang bahaya kalau sampai dia menggibah, ya sudah. Dia ibadah pahala bagi dia. Macam mana kita kerja di dunia ni, kerja hari-hari, kita tempuh jam apa semua. Lala sekali masih dapat gaji, bos cakap, dah duit gaji engkau ni aku bagi dia saja. Ya sakitlah kita. Yang kerja kita yang dapat duit dia. Yang ibadah kita tapi yang dapat pahala orang yang kita umpat tadi. Baik, itu yang dapat kesusahan, kepenatan, sakit hati selalu sudah tanpa ada faedah. Kemudian yang ketujuh adalah butanya hati. Hati yang buta. Hatinya akan hati buta sebab dia tak tahu tentang ketentuan Allah. Ini yang dikatakan oleh Imam Haddad. Orang yang hasad ni sebetulnya dia telah menentang atau derhaka atau membangkang, memberontak kepada Allah Subhanahu wa taala. Macam mana dia boleh tak perasan bahwasanya kurniaan itu yang memberi hanya Allah. Kalau awak tak terima dengan kurniaan ini, seakan-akan awak telah menyalahkan Allah. Buta hatinya. Orang hasad ni buta hati. Yang ke-8 yang terakhir, kehinaan, ya. Kehinaan yang akan didapatnya dan kesengsaraan. Kehinaan dan kesengsaraan. Sebab kenapa? Sebab orang hasad tak akan pernah berjaya. Oleh itu ada pepatah Arab, al-hasud la yasud. Al-hasudu la yasudu. Orang yang hasad ni tak akan pernah berjaya. Tak akan sukses sudah. Buat cara apapun, tak akan sukses. Berebut tender, kan selalunya berebut tender tu kan, berebut kan. Dibuat sakit lah saingan dia. Lala sekali tender dia gagal nanti. Dah dapat dosa, gagal, tak dapat apa-apa. Alhasil al-hasudu la yasud. Na'udzubillah min dzalik. Baik, kita kembali kepada ini kitab Adab Sulukul Murid. Dikatakan, lalu sesungguhnya iri hati kadang-kadang terjadi pada masalah dunia. Kebanyakan masalah dunia. Masalah dunia ini bukan hanya harta saja kan. Kadang populariti, kan sama-sama pelakon kan ada iri juga kan. Pelakon ni macam ni, patutlah dia terkenal, dia buat macam ni. Banyaklah dia punya ayat-ayat, tapi kita tak kisah dia nak cakap apa. Alhasil populariti, harta, kemudian pangkat dan kuasa dan macam-macamnya lah. Politik ni pasti sudah. Politik ni sudah maki sana, maki sini, kibas sana, kibas. Itu macam biasa dia orang sudah. Ya. Tapi alhasil seperti kedudukan dan harta. Padahal padahal dunia ini lebih kecil dan hina menjadikan orang hati karenanya. Ada apa kita benda remeh? Dunia ni kan arti dia dani. Dani maksudnya rendah, hina. Dinamakan dunia sebab dia hina. Dunia, dani. Dani bukan ada dani, ada dana yadinu. Dana yadinu itu boleh berkaitan agama atau mendekat. Tapi kalau dana ni bukan dana untuk maulid tapi bahasa Arab ya. Dana ini hina. Dani. Dunia, itu dunia. Orang yang hina. Kalau kita nak celaka, istilahnya korbankan akhirat untuk benda yang hina, ya sangat jahilnya kita. Bahkan seharusnya engkau mengasihani siapapun yang diuji dengannya dunia. Sepatutnya kita, kata Imam Haddad, membelas kasih kepada orang yang diuji dengan dunia. Sebab susah kalau orang dapat dunia ni. Dan bersyukurlah kepada Allah yang menjagamu darinya.
Ini Imam Haddad kan orang tasawuf yang sudah dalam pandangannya dunia ini tak ada apa-apanya, hina semuanya. Jadi ada apa awak nak iri dengan orang yang mendapat kehinaan. Sedangkan Allah telah muliakan awak. Awak ni mulia. Tak ada dunia tu awak mulia. Tak ada hisap, tak ada kesulitan nanti di akhirat. Ada apa awak nak iri, nak dihisap juga nanti di akhirat. Dengan kesusahannya, kesulitannya. Macam tu. Kata Imam Haddad. Kadang-kadang iri hati juga terjadi pada masalah akhirat. Seperti ilmu dan kesalehan. Tapi ini bukan karena Allah Subhanahu Wa Taala ya. Sungguh tercela jika seorang murid iri hati kepada orang yang sejalan dengannya dalam mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Sesama murid iri hati sampai benci, bukan iri hati yang fastabiqul khairat itu berlomba-lomba dalam kebaikan. Falyatanafasil mutanafisun, saling berlomba-lomba dalam kebaikan itu terpuji. Tapi ini yang sampai iri hati dan membantunya dalam masalahnya. Bahkan seharusnya ia bergembira dengannya karena hal itu menjadi bantuan baginya dan saling menguatkan satu dengan yang lain. Istilahnya ini khusus kepada orang-orang yang belajar agama atau orang yang mengajar agama. Sepatutnya kalau sama-sama pengajar agama, itu bersyukur ada pengajar agama baru. Sebab dakwah inti ada yang membantu. Oh tak, kena saya saja yang dakwah di sini. Kena saya saja yang dikenal. Tak mungkin juga seperti itu. Istilahnya kalau ada pendakwah baru, pendakwah lain, mudah urusan kita. Tak perlu pusing sana, pusing sini, pusing. Ini dah ada bagiannya, kat sini ada, kat sana ada. Jadi patutnya bersyukur kepada Allah, bukan iri hati. Tapi bukan karena Allah SWT, itu yang membuatkan orang boleh iri hati, boleh hasad itu sendiri. Baik. Ini ada masih lagi 12 minit, kita teruskan. Wal mu'minu katsirun bi akhihi balil ladzi yanbaghi lil muridi an yuhibba bi batinihi wa yajtahida bi dhahirihi bi jam'in nas ala tariqillah wal istighal bi ta'atihi wa la yubali afdaluhu am fadalahum fa inna dzalika rizqun minallah wa huwa subhanahu wa ta'ala yahtasu bi rahmatihi may yasha. Wa fil qalbi akhlaqun katsiratun madmumatun lam nadhkurha hirsan 'alal ijaz wa qad nabbahna 'ala ummatiha wa ummal jami' wa asliha wa magrisuha hubbud dunya. Fahubuha ru'su kulli khati'atin kama warad wa idza salimal qalbu minhu faqad salaha wasfan wa tanawwara wa taba wa ta'ahala liwaridatil anwar wa saluha lil mukasyafati bil asrar. Ini merupakan yang terakhir daripada bab ini. Yang mana maksudnya seorang mukmin menjadi banyak dengan saudaranya. Seorang mukmin menjadi banyak dengan saudaranya, bahkan diharuskan bagi seorang murid ini untuk mencintai di dalam batinnya dan berusaha dengan lahiriahnya dalam mengumpulkan manusia di jalan Allah SWT. Ini sepatutnya bahagia dengan banyaknya mukmin yang lain, bukan iri hati istilahnya. Baik. Harus ini maksudnya mesti kan? Harus ini wajib istilahnya. Kemudian dan sepatutnya dia mengumpulkan manusia di atas jalan Allah dan sibuk dengan amal taat kepadanya, kepada Allah SWT. Dan tidak memedulikan apakah mereka memuji dirinya ataukah mereka yang mendapatkan pujian. Sepatutnya kalau dah sama-sama dakwah, sama-sama kita berusaha dalam membantu, misalkan dalam beramal, membantu bersedekah atau memberi bantuan. Kan sebagian NGO NGO ke apa kan ada berlomba-lomba, afdal mereka berlomba-lomba. Tapi masalahnya kalau nak dapat saingan, kenapa dia yang masuk TV? Padahal NGO kami lebih banyak daripada yang mereka berikan. Ini istilahnya. Tak perlu macam itu, sudah itu satu kurniaan daripada Allah, kata Imam Haddad. Tak perlu kita sibuk kenapa dia yang dipuji, bukan saya yang dipuji. Kenapa grup dia yang dipantau masuk berita dan sedangkan kami tak masuk berita. Sesungguhnya semua itu yakni dapat pujian atau dapat liputan tadi, sesungguhnya semua itu adalah rezeki daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan dia yang Maha Suci lagi Maha Tinggi mengistimewakan dengan rahmatnya bagi siapa yang dia kehendaki. Ya sudah, Allah yang menunjukkan atau mengetuk pintu hati manusia untuk suka kepada dia, pintu hati manusia untuk memuji dia. Allah yang mengetuk hatinya. Ya sudah, serahkan kepada Allah. Baik kita meratapi nasib kita, kenapa kita istilahnya bukan tak dapat pujian ya. Kenapa kita masih ada iri hati tentang bab ini? Maknanya kita kurang ikhlas, maknanya kita yang kurang
kurang ikhlas kepada Allah sehinggalah Allah memberikan pujian kepada dia. Mungkin dia yang lebih ikhlas daripada kita. Kan? Mungkin dia yang lebih ikhlas daripada kita. Baik, boleh dikatakan macam itu juga. Mengetuk hati dan juga Allah memberikan pilihan kepadanya ya, sehingga dia dapat memilih. Sebab kita ini manusia bukan terus di setting macam ni, ente kena buat macam ni, pasti macam ni. Tak, kita ada pilihan. Seperti ya buktinya apa? Buktinya ya pilihan tu atau kudrat ya, kudrat apa? Takdir kan. Kudrat dan takdir ini kan, takdir kan kita tak boleh tahu gitu takdir kita apa. Sekarang ada beberapa makanan depan kita. Oh takdir Allah macam mana ni? Ya tak tahu kita takdir Allah macam mana. Ente nak makan mana? Ente pilihlah. Ente nak makan nasi, nak roti, ke nak kuih macam tu. Kan kita pilihan kita nantinya. Tapi semua itu memang ada kekuatan daripada Allah. Allah bagi kekuatan dan kita ada ikhtiar. Walaupun ikhtiar kita masih memerlukan kekuatan itu sendiri. Tapi jangan risau kan. Nabi Muhammad SAW bersabda, man yuridillahu khairan yufaqihu fiddin. Bila Allah SWT, sesiapa yang dikehendaki oleh Allah menjadi khair, ahli jannah, penduduk surga, Allah akan beri dia kefahaman surga. Fa innal insana muyassarun ala ma khuliqa lahu. Manusia ini akan dimudahkan kepada sesuatu yang akan menjadi tujuan dia atau menjadi tempat tinggal dia akan datang. Jadi kalau tujuan orang ni akan diciptakan ahli surga, maknanya dia akan dimudahkan untuk beramal ahli surga. Walaupun kita tak pasti juga, tapi itu tanda-tanda yang diberikan oleh Nabi Muhammad SAW. Orang ni akan dimudahkan kepada tempat tinggalnya nanti. Kepada tempat tinggalnya. Seperti orang yang ditakdirkan kaya kan. Budak masa orang kaya tu kan pernah kecil juga kan. Kadang masa kecil orang kaya ni, dia orang tuanya bukan kaya, bahkan hidup pun di kampung. Tapi Allah bagi dia, yakni Allah jadi nak takdirkan dia jadi orang kaya, Allah mudahkan urusannya. Sekolah tak cemerlang, tak ada masalah, tapi Allah mudah kalau urusan niaga dia, masa Allah suka orang dengan dia apa semua, lalu sekali jadi kaya. Jadi ada kemudahan, sama dengan penduduk surga. Penduduk surga, bila Allah menginginkan orang ini menjadi penduduk surga, maka Allah akan mudahkan dia menempuh jalan menuju surga. Di dalam hati terdapat perilaku yang tercela banyak sekali. Tapi puncanya akan disebut Imam Haddad. Dan tidak aku sebutkan kerana untuk menjadikan buku ini ringkas. Dan telah kuberikan peringatan akan induk-induknya, yakni 3, sombong, riak dan hasad. Sedangkan induk, pokok dan asalnya penyakit hati adalah cinta dunia. Cinta dunia, yakni menginginkan harta, pangkat, jabatan atau perhatian, kedudukan dan yang dunia ini semua sudah. Pujian dan semacamnya. Cinta kepadanya adalah kepala setiap kesalahan. Memang puncanya cinta dunia kan. Puncanya adalah cinta dunia. Seperti yang diriwayatkan, seperti yang Nabi riwayatkan, hubbud dunya ra'su kulli khati'ah. Cinta dunia adalah asas atau pokok setiap kesalahan. Jika hati seorang selamat darinya, maka telah baik, jernih, bercahaya, bersih dan telah siap bagi datangnya cahaya serta siap bagi penyingkapan rahsia Allah SWT yang Allah akan kurniakan kepada hati tersebut. Bukan kita cinta dunia ni mencari dunia, cinta dunia ya cinta dunia yang melalaikan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan penyakit-penyakit ini memang susah ya. Penyakit-penyakit ini memang setiap manusia ada memang. Setiap manusia ni ada. Bersaing kepada bukan bersaing sebetulnya. Bersaing pada kebaikan ni tak ada masalah. Tapi adik-beradik kan. Mak kenapa mak ni lebih sayang kepada anak sulung atau anak bungsu misalkan. Padahal yang baik tu anak sulung. Padahal akhirnya anak sulung tu tak terima dengan perbuatan mak. Kan ada buat macam tu. Akhirnya antara adik-beradik pun ada hasad itu sendiri. Kan? Ada hasad sendiri. Tapi kalau dia punya
tujuan adalah Allah SWT, tak apalah, saya bagi mak, saya bakti dengan mak suka dengan saya atau tak suka, saya akan bakti. Sebab saya ingin balasan Allah. Tujuannya bukan zakat dipuji maknya, atau dapat perhatian maknya, atau dapat harta pusaka mak dia, atau ayah dia. Tapi tujuannya adalah dapat pujian Allah. Kalau macam tu memang settle masalah. Tapi ini susah nak buat. Ada orang bagi bantuan, dia yang lebih dihormat. Kita biasa je dengan kita. Macam mana perasaan kita? Dia bagi, Masya Allah, terima kasih, apa semua, ucapan, sampaikan kepada kita, baik, dia ambil saja macam tu. Lepas tu dia tinggal kita. Ya kalau memang orang ni dalam memberikan, ya memang ada adab ya. Kalau orang dapat pemberian tu kan ada adab. Man lam yashkurin nas, lam yashkurillah. Siapa yang tak bersyukur kepada manusia, dia tak syukur kepada Allah. Itu hak dia. Tapi hak bagi orang yang membantu tadi adalah tujuannya untuk mendapat pahala daripada Allah. Maknanya kalau dia beri kepada orang, kemudian orang tu tak cakap terima kasih, tak doakan, bahkan dia muka masam, tak kisah. Sebab kenapa? Karena dia mengharapkan daripada Allah. Oleh sebab itu Siti Fatimah ya, Siti Fatimah radhiyallahu anha ini bila dia bagi hadiah kepada fakir miskin, kemudian Siti Fatimah suruh orang yang membagi itu tengok dia. Kalau dia doakan, bagi tahu saya. Ya, kalau dia doakan saya, bagi tahu saya. Akhirnya oleh orang yang menyampaikan hadiah tersebut, ini pemberian kepada fakir miskin, dilihat. Kalau fakir miskin tadi mendoakan, ya Allah panjangkan umur Siti Fatimah, mudahkan urusannya, maka Siti Fatimah akan mendoakan balik untuk orang itu. Jadi kalau dia tak doa, tak cakap terima kasih apa semua, tak ada masalah. Kenapa Siti Fatimah buat macam tu? Kerana saya mengharap pahala, yakni pemberian saya itu bukan dia yang membalasnya. Saya tak nak dia balas dengan doa. Kalau dia balas dengan doa, saya balik mendoakan dia. Sebagai bentuk doa daripada doa. Adapun pemberian, saya mengharap daripada Allah. Jadi semuanya kalau kerana Allah memang tak ada persaingan. Dakwah kerana Allah, ya saling membantu kan seronok jadinya. Tapi kalau kerana manusia, tengok persaingan antara dakwah kan, ya bukan benda yang mustahil, memang banyak berlaku. Sampai-sampai bagi pelajar-pelajar sini atau jamaah-jamaah di sini haram belajar di sana contohnya. Ada yang sampai macam tu. Saya tak halalkan ilmu saya bila awak belajar di benda ini macam mana orang ulama. Akhirnya dia masuk neraka tanpa hisab nanti. Al ulama bil hasad. Ulama yang ada hasad tadi. Yakni yang 6 orang tadi yang akan masuk neraka tanpa hisab. Nauzubillah min dzalik. Mudah-mudahan Allah SWT sentiasa memberikan kita kekuatan untuk kita usaha membersihkan hati kita insya-Allah. Baik, 10.30 insya-Allah cukup ini. Itu juga lah Ustaz ya, orang berbudi kita berbahasa. Itu yang sepatutnya memang. Tapi bukan maknanya kita tak boleh cakap terima kasih, jazakallah khair atau doakan dia, bukan, tak boleh. Ini bagi orang yang memberi, kan. Bagi yang diberi ada akhlak dia. Sama dengan tetamu dan penerima tamu. Tetamu bila dia ketuk pintu, jangan menghadap pintu. Jadi pintu belah sini, kita hadap belah sana. Kenapa? Sebab kalau dia tuan rumah buka pintu, terus nampak bagian dalam rumah dia, takutnya di dalam tu masih bersepah atau ada keluarga perempuan yang belum tutup aurat. Jadi jangan hadap, ketuk macam tu. Itu pun 3 kali. 3 kali tak buka, ya sudah balik. Oleh itu sebelum masuk rumah orang, ya buat appointment dulu. Maksudnya bagi tahu dulu. Jadi orang tu boleh sedia kemasukan. Bukan kita lepas isyak pukul 10 datang rumah kawan, masuk, ya bersepah rumah orang nanti. Orang pun akhirnya benci tetamu, kasihan dia. Duduk pun kalau kita jangan duduk macam ni, menghadap ke bagian dalam. Kalau dah suruh masuk, jangan duduk bagian menghadap dalam. Kalau boleh menghadap kat sana, tepi atau dinding macam ni. Jadi kita orang nak keluar masuk tu, contohnya ada yang masih terperangkap di atas misalkan ya. Kalau contoh rumah ini kan, kita duduk belah sini kalau ada kursi hadap sana. Jadi kalau ada orang terperangkap, perempuan nak keluar ke, nak hajat apa semua, dia boleh lalu tanpa takut dilihat. Alhasil ada adab masing-masing lah.
Sama dengan masing-masing ada penerima, pemberi dan seterusnya. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana anfa'na bima 'allamtana. Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una. Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatina fi dinina ma ahli kutri unsa wa zakar. Rabbi wafiqna wa wafiqhum lima tartadi qawlan wa fi'lan karama warzuqil kulla halalan daima wa akhilla ta'ulama nukhda bil khairi wa nukfa kulla syar. Rabbana aslih lana kulla su'un wa agirra birridha minkal uyun waqdi anna rabbana kulla duyun qabla an ta'tiyana rusulun manun waghfir wastur anta akramu man satar. Wa salatullahi tawshal mustafa من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الآل الكرام الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرر. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف أمرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. Baik, terima kasih jazakumullah khairan katsiran semuanya atas perhatiannya. Ada salah silapnya, kurang lebihnya mohon dimaafkan. Wabillahi taufiq wal hidayah, waridha wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.